kepada semua frontliner Malaysia, nurse dan doktor. Terima kasih atas sumbangan anda. Diucapkan kepada mereka-mereka yang telah bertugas seperti pasukan polis Diraja Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia, Kementerian Kesihatan dan pasukan-pasukan yang terlibat di bawah untuk mencegah penyakit COVID-19 ni. Selamat bertugas untuk negara. Kepada semua frontline kita, anda adalah wira kami. Kepada frontline, terima kasih kerana bertunggu rumus untuk membantu bangsa. Please stay at home. Jaga diri, jaga kesihatan ahli keluarga dan masyarakat. Stay positive, stay safe, stay at home.